Eh kok anjingnya siapa itu? Kok? Pilih itu. Iko buri pet itu. Kucing dan anjing. Anjing guguk. Anjing guguk. Melayu, melayu anjingnya. Anjingnya melayu. Anjing. Kuareng kuana. Eh loro aku ketemu ne. Andre. Kak kok lek digigit, Kak. Iko anjing. Koi anjing. Oh anjing. Oh anjing. Iya, gedine ja sing iki. Anjing. Iko sing ireng. Gedine aku. Kok gak ketemu?